بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وإذن عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Allahumma akrimna bi nur at taqwa wal fahmi walhamdulillahirabbil alamin Qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fit darain ha lalu dalam tajuk mengingat kematian Lalu dia sebut kata pengaran ini kitab maka adapun menyatakan hidup segala orang mati ialah persabdaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik kalau kita tanya apakah petunjuk sesungguhnya orang yang telah mati hidup maka petunjuk ialah nas al hadis ataupun sabda nabi kita. Jadi faham daripada sini sesungguhnya selepas daripada mati di sini ada kehidupan baru pula. Itulah kehidupan alam kubur dan seterusnya alam akhirat. Dan itulah kehidupan yang sejati. Hidup yang tidak akan mati selama-lamanya. Adapun hidup di sini, hidup akan bertemu dengan mati. Orang suci melay hidup akan mati. Orang berat dua belah hidup akan mati. Begitulah siapa-siapa sekalipun. Setelah mati, maka dipindah kita ke alam akhirat bermula dengan kubur maka di sana hidup semula atau hidup pula maka hidup semula tidak sama dengan hidup sekarang hidup di alam kubur hidup untuk dapat nikmat sebagai pembalasan di atas amal-amal soleh yang kita buat dulu di dunia atau sebaliknya azab di atas perbuatan maksiat manakah nas mengatakan orang oh, mati hidup semula nabi bersabda ma min ahadin yamuru bi qabri akhihi almu'min kana ya'rifuhu min ad-dunya fa yusallimu 'alayhi illa arrafahu, wa radda 'alayhi as-salam Rawahu ibnu Abid Dunya wal Bayhaqi. Tiada daripada seseorang yang lalu di atas kubur saudaranya yang mukmin. Ma min ahadin tidak ada seseorang pun yang lalu di atas kubur saudaranya. Saudara sedini, saudara seagama, apatah lagi saudara seibu sebapak saudara kandungan. Saudara ada dua. Satu saudara pada agama. Tiap-tiap orang mukmin saudara. Maka bila kita lalu di atas kuburnya. Lalu kita beri salam kepadanya. Dia akan jawab. Tengok hadis dulu. Tiada daripada seseorang yang lalu di atas kubur. Saudaranya yang mukmin, Yang mana dia kenal akan dia dalam dunia. Dulu semasa hidup di dunia saling kenal mengenali. Kita kenal dia, dia kenal kita. Tapi takdir memisah dia dulu pergi. Bukan kita ya, dia dulu. Kita ni ke dia tak apa dah. Dia dulu pergi. <laughs> Dia dulu pergi tapi dia kenal kita. Kita pun kenal dia. Ha, ini untung juga kenal. Ha, kenal di masjid. Kenal di kedai kopi. Ha, kenal di mana-mana. Jadi peredah kenal tu untung selepas mati. Ha, yang, mana dia kenal akan dia dalam dunia. Kenal masa uruh niaga. Masa politik. Kenal waris-waris besar dan sebagainya lah. Lalu, kita beri salam ke atasnya. Kita beri salam ke atasnya. Kita pergi kubur dia, kita beri salam. Musa cuti ni, kita ambil, ambil masa, ziarah sebentar, kubur, kenalai kita. Bukan adik-beradik, tapi kita kenal lah. Maka kita pun, beradu sebentar kereta, masuk kubur, pergi cari kubur dia, kita beri salam. Bila kita beri salam, malaikat bila kita beri salam ke atas dia, apa Nabi beritahu, dia kenal, akhirnya dia kenal. Jadi si mati kenal orang hidup beri salam kepadanya. Bila bila Nabi sebut dia kenal kita, bermakna dia hidup. Kalau dia mati, mesti dia tak kenal. Bukan setakat dia kena, kita ziarah dia. Dan dia jawab salamnya. Dia jawab nak pulak salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. siapa akhir. Dia jawab waalaikumussalam. Jadi jawab pe dia? Allah tak izin kita dengar. Ha, nasbah dengar, memang dia dengar salah sal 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 kita. Dan dia puji bukan setakat dia dengar, dia kenal, dia dengar, dia jawab. Hanya Allah tidak izin, Allah tak buka pendengar kita untuk mendengar jawaban salam daripada penghuni kubur tersebut. Tak mampu kita nak dengar suara ahli kubur. Dan kita pun tak sedengar, tak mampu kita nak tanggung suara-suara ahli kubur. Yang jelas kepada kita berdasar kepada hadis, penghuni kubur hidup di alam kuburnya. Cuma hidup cara-cara dia. Sebagaimana dulu pernah kita hidup dalam perut ibu, dalam tempoh beberapa bulan, maka hidup cara-cara sana. Hidup di dunia cara beginilah hidup dalam kubur nanti cara-cara hidup dalam kubur lah maka kita nak buat contoh nak tunjuk nak tunjuk filem ke nak tunjuk gambar ke tak dapat tak dapat hanya kita boleh berkongsi dalam bentuk ilmu ini pun berdasar kepada nas al-hadis maka kita yang mukmin yakin sepenuh-penuhnya Sesungguhnya penghuni kubur hidup mereka itu. Betul lah sunat bagi kita ziarah kubur. Lalu Nabi letak hukum sunat ziarah kubur. Bila-bila ha, Nabi tak sebut setahun sekali musim raya ke, seminggu sekali hari Jumaat ke, hari apa-apa pun -apa -apa terpulai kepada kita lah. Yang pentingnya ziarah kubur. Maka apabila kita ziarah kubur orang yang kita kenal lalu kita beri salam dia kenal kita dan dia jawab salam kita habis di situ. Maka faedah kita ziarah kubur pertama boleh mengingat kematian untuk diri kita. Yang kedua, orang mati boleh ambil faedah daripada bacaan kita. Orang mati, bila mesti kita pergi kita baca. Takkan kita pergi nak selfie atas kubur. Takkan nak buka Facebook atas kubur. Tak nak sabah dah. Facebook atas majik tu biasa lah tu tu. Takkan nak Facebook atas kubur lah kata. Ha, mestilah kita pergi baca. Kulhu Allah, tahlis, selawat, doa. Maka orang mati hak kita tuju. Dia boleh ambil pak Boh orang lain selain daripada satu kubur kita tuju pun dia boleh ambil faedah juga. Ha betul bila kita mati atau siapa-siapa saja sunat kita pergi letak kubur tempat ada orang baik-baik, tempat adanya orang soleh seperti orang tok-tok guru, orang ahli ibadat. Sebab bila kubur tu ada tok guru, orang soleh, maka ramai pengunjung-pengunjung yang -pengunjung datang ziarah. Bila ramah mereka itu baca Quran selawat, maka orang suku sakat ni boleh tupai juga sambil-sambil tu. Ha, boleh keuntungnya juga. Ha, baik. <tuh> Dan ada pun dengar ahli kubur, manakah nas penghuni kubur, dia dengar suara-suara. Maka sesungguhnya telah meruaya oleh Bukhari akan hadis marpok. Ha, hadis Bukhari tapi hadis hadith ni hadis marfu annal mayyita iza dufina wa tawalla anhu ashabuhu yasma'u qur'an ali ni al, al mushayyin lahu iza'n sarafu anhu annal mayyita bahwasanya maya. sungguhnya sesungguhnya orang yang mati Apabila ditanam, apabila telah ditanam, selesai pengkumbumian dan berpalilah segala sahabat darinya. Selesai urusan pengkumbumian, maka kawan-kawan balik, adik-beradik pun balik, kalau kita pun anak pun kelihatan. Kalau kita tak laki bini pun kelik. Kalau bini tak laki pun kelik. Klei bila setelah selesainya urusnya kebuming, lalu ia ia mayak tadi, hak kita kebumi tadi dengar akan suara-suara kasu orang yang berjalan untuk menghantar ke kuburnya apabila mereka itu berpaling meninggal kubur. Jadi mayak pada asalnya mayak ni dia tak dengar. Dah. Ialah mayat sebelum di kebumi, dia tak dengar. Mayat hadut guli tahu rumah, mayat hadut di hospital, mayat di mana-mana saja. Kita panggil pun dia tak nyahu. Kita kuih pun dia tak bekah dah. Tak kau kita. Maka putuh dah. Ha, bila ruh, bila, bila roh uh, apabila roh keluar daripada jasad, maka telinga hak selama kena tak dengar, tak dengar dah. Mato selama ni boleh tengok tak tengok dah keras kaku di situlah. Tapi sedarlah bila kita dikembumi dalam kubur maka roh kita cabut tadi dikembali semula. Roh yang berpisah daripada tubuh tadi